itu, siapa yang sudah dapat dua suntikan, mereka boleh pergi rentas negeri, rentas daerah tu atau bahagian tu sudah biasa. Rentas negeri boleh pergi ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Dia boleh pergi ke mana-mana dengan tidak dihalang oleh pihak berkuasa. Okay. Polis dan sebagainya. So, this is the not an incentive. It is something of an encouragement. Oi, korang. Dah cucuk dua kali, dapat ke balik kampung? Tanya je kot. Sedih, kecewa antara perasaan yang diluahkan segelintir rakyat Malaysia. Laman media sosial seperti TikTok dan Facebook antara platform yang menjadi pilihan mereka. Baru-baru ini, tular semula kenyataan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang membenarkan individu yang telah lengkap dua dos vaksin dibenarkan merentas daerah dan negeri. Begitupun arahan terbaru yang diumumkan Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob 8 Mei lalu, semua aktiviti rentas negeri dan daerah tanpa kebenaran Polis Diraja Malaysia PDRM di seluruh negara tidak dibenarkan, berkuat kuasa 10 Mei hingga 6 Jun ini.